Presiden jalan Gabon. Bagaimana? Tuh Gabon. Haji naik, bukti haji naik, bukti nomor sebelas, haji naik, bubar, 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 boleh kusut, lum, rumah santa, balik lagi, apa baik, haji naik. Rewa Santa, Rewa Santa, Kristo Model, Model, Net Connect, Rewa Santa, Yes Sir, Model Viral, Viral, Gabon, Balik ke Gabon, Gabon, Angkat di Gabon. Dua puluhan dari Gabon. Rumah Santa, Haji Naib, selesai. Haji Naib, berikut selain Noel, Nak Rafiq, Nak Rafiq, Milad, Milad. Gabon. Kaya itu sih. Gabon. Gue buat pemain Gabon. Rumah Santa, Rumah Santa, balik kalian, buat bantuan orang. Jual, Rumah Santa, Haji Naik, buat bantuan orang Haji Naik. Jabang, buat bantuan orang Jabang. Hey, Haji Naik. Haji Naib, balik ke Rumah Santa. Rumah Santa, kick out KO. Rumah Santa, drop pass pada lagi Haji Naib, balik ke Haji Naib. Betul kembali. Haji Naib. Gabon. Gabon. Ustaz. Pukul Rumah Santa. Jiran. Tomano, Tomano, hey, lakukan pelat blind pass pada kalian, dengan membuka betul sah, jangan, jangan, melihat, melihat kalian, lebih tawan, lebih pada kalian, blue, blue masanta. Medel, magic shot, hindi mo blong. Milad. Dupunto na Milad. Lil, balagay na sanda. Ano ba? Gue bentuk dari Gabon. Gak berlaku. Haji Naib. Istil. Jiral. Jiral. Coba deh. Gak bisa lalik, gak terapik, gak berlaku. Oleh. Istil Jiral. 1 minute and 50. Milad. Jersey number 32. Berpulang. Since we were there. Learn. Thank you.
Juray. Kebol. Gusin kebol Balares. Cosa?
Iglesia. Buenos. Esteban Rodríguez, Taja. Taja. Abigaya. Cortosa. Repetida y Cortosa. Ramichet. Matinal, kick out by Hanzinae. Hanzinae for... Hii! For Tosa, Londre. Corones. Japón. Nagoni Rodriguez, Londres, Matunov, de Puerto Valle Matunov, Durán, Portosa, Iglesia, Black, Lijanet, Cancelar, Portosa, Durán, Corones, Durán, James River Botán. Matelau. Rima Santa. Repete by Rima Santa. 1 minute at... Repete by Durán. Vegas. Nueva Santa, Lombre, Sinipat Andrés, hola, Portosa, Lagón, Vegas, Matunov, Easy Basket, Portosa, Ben Gishu, Rodriguez, balik ke rumah Santa. Kick out ke Haji Naib, ke Belumbang. Las Diente. Las Mutten. Las Ten. Three seconds for the mission.
Miguel. Miguel, Mozo. Corones, Gabor. Recorte del Gabor. Roma Santa. 15 Roma Santa. Mozo. Roma Santa. Gracias.
20. Miguel, let's go again. Let's go. Let's go. Corrales. Hola, Zeta. Mira. Me coloqué. Mira. Portosa, ¿verdad que sí? Mira. Loser. Matulau. Miguel. Gantanpec. Machine. Machine. Ganón. Ganón contra el oso. ¡Qué chichu! ¡Tomaron! ¡Tomaron! ¡Juan Dalton! ¡Pum! ¡Machine! ¡Tomaron! ¡Cortosa! ¡Capón! ¡Buen punto de ganón! ¡Pum, pum, me vas a sacar! Golpe de Marlín. Durán. Golpe de Marlín. Golpe de Marlín. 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 Ajena. Bien. De punto va un. Ajena. Ganón. Tenano. ¿Qué dice el ganador eso? Tenano. Mira. Hermano. La tiene. Ganón. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Miguel. Ganón. Deportivo.
pasti Abdani. Herodes. Taha. Herodes, Kudu. Iglesias. Gabon. Gabon. Bui. Last 1 minute. Putri Nurul Sedlak. Betul, betul. Lestiku. Betul, betul. Setak. Lestiku. Let's go! Okay. Final buzzer.